Seterusnya, perkembangan banjir. Menurut info bencana JKM, 7 negeri masih dilanda banjir dengan jumlah tertinggi di Terengganu, diikuti Perak, Melaka, Selangor, Kedah, Kelantan dan Pahang. Setakat ini, 37 pusat pemindahan banjir masih dibuka dengan jumlah keseluruhan penduduk terjejas seramai 1,316 orang. Di Terengganu, sehingga pukul 10 pagi tadi, jumlah penduduk yang terjejas dan dipindahkan mencecah 690 orang. Pengarah APM Terengganu, Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Cik Adam A. Rahman berkata, 24 pusat pemindahan sementara di 7 daerah sudah dibuka. Di Perak, jumlah PPS kekal sebanyak 4 buah setakat pukul 11 pagi tadi dengan jumlah terkini penduduk terjejas seramai 373 orang daripada 119 keluarga. Daerah Kerian mencatatkan jumlah mangsa tertinggi dengan 2 PPS masih beroperasi.